Bursa Malaysia dibuka rendah pagi ini berikutan kemunculan kegiatan pengambilan untung bagi saham wajaran tinggi terpilih selepas mencatatkan keuntungan semalam. Pada pukul 12.15 minit tengah hari, Bursa Malaysia turun 6.19 mata kepada 1,590.49 mata. Antara saham aktif, D-Nex menurun 2 sen kepada RM1. WIDET kekal tidak berubah pada 36 sen, manakala Permaju meningkat setengah sen kepada 9 sen. Bagi saham yang mencatatkan keuntungan tinggi pula, antaranya FNN naik 12 sen kepada RM22.98, TexChem bertambah 12 sen kepada RM2.68, manakala HSI HEJ meningkat 35 sen kepada RM1.87.